Happy birthday to you. Happy birthday to you. Apa? Okay. Sorry eh, tangan kiri bagi. Kejap, ada lagi satu. Kak ambil. Ni, ada lagi satu. Boleh tak pegang? Okay. Tahu tak siapa bagi ni? Tahu, saya punya husband. Ya ke? Ini boyfriend bagilah, bukan husband. Boyfriend mana? Ni dekat sini ada kad dia, dalam tu ada. Okay, thank you. Ada apa-apa tak ucap? Ada apa tak ucapan untuk suami? Selalu be happy, sehat. Thank you very much. I love you tu tak? I love you, love you a lot. Oh, tu yang penting tu. Okay. Semoga panjang umur ya.